hatred culture is being cultivated. Kebencian ditanamkan kepada kita. Sebab apa? Adakah kerana mereka betul, kita salah? Mereka terjejah kita hari-hari. Bukan takat terjejah hari-hari, setiap saat cyber trooper mereka menerjejah kita macam-macam. Tak cukup cyber trooper mereka, cyber trooper kita pun terjejah kita juga. Adakah terlalu banyak sangat kelemahan yang kita lakukan bila kita kalah dalam PRU ke-12? Bila kita menghadapi dalam PRU ke-13, adakah teruk sangat keadaan kita? Masyarakat terpengaruh, pengundi terpengaruh, terutamanya di kalangan middle ground voters, pengundi-pengundi di atas pagar. Kalau kita mahu anak-anak muda atau mereka yang menjadi first time voters ini mendekati kita, the approach has to be changed. Non-verbal communication through online method of communicating with them, it is utmost important. Please change the mind of the Chinese and Indian voters to vote for BN in the coming general election. Because our approach is better than the current government of Selangor and current governor, current government in, of course, in Penang, maybe in Kelantan. Tuan-tuan dan puan-puan, cukuplah untuk berada di zone selesa, cukuplah. Landscape politik telah berubah, situasi politik juga telah berubah, isu berubah, kaedah telah berubah, tetapi yang tak berubah sikap kita, minda kita, kaedah dan cara kita tidak berubah. Oleh sebab itu, kalau kita tidak berubah, maka sampai bila pun kita akan berubah. Seterusnya kepada Yang Berhormat Datuk Seri Noh bin Haji Omar.